Halo hello, selamat kembali ke channel Akal Riami Code. Jadi untuk video kali ini kita nak selesaikan soalan-soalan uh, yang ditanya dalam pertandingan PPKOM 2022. Jadi kita nak jawab set soalan C. Basically aku dah jawab soalan ni, okey. Ah uh, ni attempts aku yang kali kedua untuk video inilah. So basically uh, kita tengok eh soalan pertama ni iaitu jujukan nombor tiga ni soalan pertama. Okay soalan pertama ni jujukan nombor tiga. So soalan ni dia bagi dua baris input. Di mana baris pertama input ni adalah satu uh, senarai integer. Okay. Dan baris kedua ni adalah uh, satu integer. Jadi apa soalan ni nak adalah dia kata dia akan bagi tiga sebutan terawal dan dia akan bagi 5 di mana dia nak kita tambah 5 lagi sebutan dalam 3 sebutan awal kita ni so ini adalah arismatik soalan arismatik equation di mana um, cara kita nak dapat uh, sebutan seterusnya ni adalah kita akan tolakkan sebutan kedua dengan sebutan pertama untuk dapatkan perbezaan dia Okey, perbezaan sama dia apabila kita dapat perbezaan dia kita boleh gunakan perbezaan itu untuk teruskan kita punya uh, jujukan ini. So contohnya kita ada sampai uh, 33. Jadi kita cari perbezaan dia iaitu 22 tolak 11 kita dapat 11. Di mana untuk dapatkan sebutan seterusnya kita akan tambah lah. Jadi 33 tambah 11 44 tambah 11 55. Mm -hmm. Jadi So yang pertama sekali kita akan create kita punya main class Dan kita akan ada sebutan So sebutan uh, Senarai saya bagi T lah. T. Okey, T ni dan dia adalah satu senarai uh, integer. Di mana displitkan dengan uh, space. Dan seterusnya kita nak uh, sebutan N tambahan. N tambahan iaitu satu integer. Oops, satu integer. Okey. So kita akan cari perbezaan dia dan kita pakai d lah untuk perbezaan dia so kita akan ambil nilai kedua ok sebutan kedua tolak dengan sebutan pertama dan okay. um, kita dapatlah perbezaan dia now sekarang ini kita akan pakai list cooperation untuk dapatkan t uh, seterusnya iaitu sebutan seterusnya Okey, uh, untuk sebutan seterusnya, nak um, kita pakai melayu yuk? Uh, next T, uh, and, and X, and X, betul. So next T, next T kita adalah, um, okey macam mana kita nak buat ni? So kita ambil sebutan terakhir, okey. Dan sebutan terakhir ni akan tambah dengan uh, D darab dengan N for N in range. Hmm, dia tak, for N in range 1 to N X. Dan disebabkan kita punya range ni eksklusif, kita kena tambah dengan 1. Okay. Alright. So, kalau Pre um, hmm, print hmm, kita unpackkan T dan kita juga unpackkan kita punya next T Okay run code Okay, apa masalah di sini runtime error map object is not subscribe oh, Okay saya lupa. So ini dia bagi map dan map ni kita kena tukarkan dia kepada satu list. Okey baru kita uh, boleh subscribe kan dia. Subscribe ni yang ni lah yang dalam bracket petak lah ni. Kita nak access nilai dia kan. So kita kena convertkan dia kepada list dulu baru kita boleh access nilai dia. Uh, dan sekarang selesai. So kita boleh submit kod kita yang ini. Okey, now kita tengok soalan kedua iaitu sistem 24 jam. Okey. Sistem 24 jam. So basically soalan ini dia kata dia bagi am um, dua baris input di mana baris pertama ni adalah masa dalam format ni lah dan baris kedua ini adalah uh, berapa saat yang telah berlalu. So dia nak kita outputkan uh, masa selepas kita tambahkan nilai saat tu. Jadi soalan ni sebenarnya sangat sangat senang kalau kita ah, kalau kita tahu macam mana nak pakai um, library datetime So saya cantikkan sikit ini System 24 jam like that dot py. Okay, domain dan sekarang ni first dia ada input uh, kita akan import date time import date uh, from date time import date time hmm. import date time je lah sebab rasanya kita nak kena pakai delta time lagi Okey. um, first kita kena dapatkan input dia Okey. um, Uh, current time sama dengan, tidak, um, uh, uh, input, okay, sama dengan uh, input like that, then baru kita buat current time sama dengan uh, current time sama dengan date time dot date time dot Three PARSE TIME Di mana kita akan masukkan kita punya input dekat situ Dan kita bagi format dia iaitu format dia adalah uh, H, H H Colon M Colon S uh, H Like that So uh, Jam dalam 24 24 jam Minit dan saat Then uh, Saya lupa dia kata dia ada masa juga okey. um, S untuk second uh, Input Now dekat sini input ni saya rasa kita convertkan kepada integer kot Okay integer dah Then kita akan dapatkan dia punya delta time Okey, delta time dia adalah Delta time adalah uh, datetime dot uh, time delta uh, seconds kepada s kita tadi. So uh, Result kita adalah current time bukan tolak current time tambah benda tu dan kita akan printkan r dot uh, stream uh, f time format time kepada ah format yang sama ke atas ni Ctrl C control, uh, p. Okay so copy yang ini pasangkan ke sini dan cuba kita runkan kod kita dan berjaya. So basically kita create satu object date time di mana kita pakai uh, string p time ni untuk kita parsekan okay, input kita ni dalam format supaya dia tahulah format kita apa so daripada string yang dia bagi ni okey ni so dia tahu dia kita bagi jam dalam 24 jam ah uh, lepas tu titik bertindih minit titik bertindih second so bila dia dah convertkan benda tu kepada date time punya objek kita boleh dapatkan seconds pula iaitu input kedua kita okey dan menggunakan time delta dah dan kita akan gunakan time delta ni dan kita tambah kepada current time ni supaya kita dapat result kita So bila kita nak print tu kita kena formatkan print kita ni supaya dia hanya supaya dia punya a uh, return return dia tu a uh, sama dengan apa yang soalan ni nak okey ha uh, tak nanti dia bagi full tarikh so yang ni kita boleh submit okey so kita tengok soalan ketiga um Okey soalan pertama ni diterima kesemuanya soalan kedua pun diterima kesemuanya okey soalan ketiga markah per -per -per Nampak tak? Nak baca pun dah terbelit dah so basically untuk soalan ni ini pun senang juga sebenarnya ni um basically apa yang dia kata adalah dia bagi kita uh, first kali dia bagi kita satu integer di mana integer ni memberitahu kita berapa banyak subjek yang uh, orang ni ambil okey student ni ambil jadi bila kita dah baca berapa banyak uh, subjek yang diambil Makanya next kita akan dapatkan semua subjek tu berserta dengan markah dia Dan kita kena return peratusan tertinggi Di mana cara nak kira peratusan tertinggi tu adalah uh, 50 per 80 darab 100 kan Kita dapat lah uh, peratusan dia But basically kita tak perlu darab dengan 100 pun tak apa Sebenarnya kita tengok mana yang uh, nilai lebih tinggi lah uh, 50 bagi 80 ni mana yang lagi tinggi So kita just return yang itu basically untuk yang ini hmm, apa kita boleh buat adalah okey apa yang kita boleh buat adalah uh, sebelum tu kita kena create file markah oops peperiksaan dot <coughs> okey main ini uh, pertama sekali dia ada satu integer alright kemudian hmm, kita kena dapatkan the subject um, saya pakai S untuk subject uh, menggunakan list comprehension input ini kita convertkan kepada hmm, nak pakai list ke? saya rasa kita akan pakai dictionary terus ok um, input dot split pada koma uh, for underscore in uh, in range uh, n itu dia so basically kita dah dapatkan uh, semua uh, keputusan peperiksaan tu now kita nak kena kira Okey. Um so apa yang kita nak buat adalah kita buat satu lagi dictionary R dictionary di mana dictionary ini apa yang dia akan pakai adalah kita ada ka uh, key value uh, for kvens.items e, macam tu. Okey, now kita kena buat calculation sikit. So k ni adalah uh, nama subjek dan v ni adalah uh, markah dia. Okey, apa kata kita letak sini name and mark. So uh, name mark. ni ni kita tukar sikit instead of um, kita guna name sebagai dia punya key. Okey, kita terbalikkan kita terbalikkan dia sekarang ni kita pakai markah dia sebagai key dan name dia sebagai kita punya value dan markah ni kita terus kira kat sini di mana kita boleh pakai eval uh, mark. ok kenapa kita pakai eval eval ni kalau kita baca dekat sini ok dia evaluate the given source in the context of global and local maknanya katakan uh, saya D python bagi saya zoom ok Katakan kita ada satu string iaitu 10 tambah 3. Okey. So kalau kita printkan benda ni. Kita akan dapat 10 tambah 3 lah macam mana kita type dekat atas ni kan. Tapi bila kita bagi kepada eval. Okey. Di mana kita simpan dalam variable B lah. Eval. Dan kita paskan string A kita tadi ni. Okey. Sekarang B kita ni. Okey. Akan jadi 13. Sebabnya apa Eval ni buat adalah dia ambil string ini dia akan evaluate string ini sebagai satu uh, equation atau sebagai satu um, satu line code lah di mana dia akan kira 10 tambah 3 iaitu 13. So dalam case ini uh, bagi mark mark ni markah ini kita dapat satu string 50 bahagi 8 macam yang kita nampak sini kan. Okay 50 per 8. So basically kita boleh terus calculate kan dia menggunakan uh, built in function eval evaluate. Now basically kita just um, kita just printkan oops kita just printkan uh, R di mana uh, kita nak dapatkan the maximum value R pada keys. Okay. So kita dapatkan semua keys R ni dan kita tengok nilai maksimum dalam R ni dan kita just return dia punya value. Iaitu nama subjek tu lah. Uh, dan kalau kita runkan kod ini Okey nampak Done uh, Submit kod Yes Dan kita tengok adakah berjaya Okey berjaya Okey um, Rasanya untuk hari ini kita just buat sampai soalan yang ketiga sahaja Okey pada video seterusnya kita akan teruskan Menjawab soalan keempat, kelima dan keenam. Okey, um, harap korang semua faham macam mana nak selesaikan tiga soalan pertama dalam seksi Babycon 2022 ini. Okey, uh, kalau ada apa-apa boleh bolehlah korang menaip dekat comment section itu. Okey, uh, source code ini saya akan masukkan ke dalam GitHub. Linknya saya akan letak dalam description. Dan uh, semoga kita berjumpa lagi.